Assalamualaikum and hi, welcome to my vlog. Actually ni bukan vlog, ni assignment saya. So saya Siti Aisyatul Rauda binti Mahmud Sejani. Saya daripada UiTM Alor Gajah, Lendu, Melaka. Saya daripada kos Diploma Fotografi dan Pengimejan Kreatif. Okay, dalam video ni saya akan terangkan tentang custom weight balance. Okay, korang boleh tengok untuk next. Terdapat 5 iaitu tungsten, shade, cloudy, fluorescent and direct sunlight. Weight balance boleh mengawal warna gambar yang diambil dan menentukan suhu gambar tersebut. Weight balance yang salah akan menyebabkan gambar menjadi kebiruan atau kemerahan. Untuk memastikan gambar yang diambil tidak kelihatan kebiruan atau kemerahan, kita perlu tahu untuk memilih setting weight balance yang sesuai. Tak faham lagi? Jom kita tengok contoh gambar. Okay guys, so kepada adik-adik yang baru lepasan SPM, teringin dan berminat untuk masuk ke kos ni, korang boleh apply UPU or mohon kos fotografi dan pengimejan kreatif ni, okay? So, good luck and all the best. Bye! Hi, assalamualaikum and hi, my name is... Kenapa my... Jika nanti, like macam aku dah tunjuk yang tu kan? Huh? Lepas tu, aku buat macam ni. Aku pun ke sana. Boleh-boleh. Okay guys, so kepada adik-adik yang baru nak masuk je, sekarang aku apa-apa tu. Okay guys, so tu je daripada saya. Nanti, asal tak nanti. So, today pula. Saya daripada kos kos apa eh? Kos weh, aku kos apa? Oh, akan terangkan tentang apa? Tentang custom weight balance, okay?